Park for a parking problem. Lori is. Turun pelan-pelan, turun pelan-pelan. Turun pelan-pelan. Turun slow, turun slow. Mana? Ah, slow, slow, slow. Oh, oh, oh. Ini tanah ke depan ah. Tak lepas, tak lepas. Tak lepas. Dua. Belakang nak tolong tak? Wow. Kalau yang ni bagi tegang sini. Yang belakang. Tapi aku takut kalau turun yang tu. Belakang tu. Belakang tu.